Apa pula sebenarnya Manifesto Perikatan Nasional bersama kita di Parlimen Pendang. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semuanya. Dan pada hari ini tentuan tentu sekali semua sedang memfokuskan kepada perbincangan tentang manifesto ke semua parti-parti yang bertanding. Terutamanya saya difahamkan di studio ada perbincangan tentang Barisan Nasional serta uh, PKR atau Pemerintahan Harapan. Tapi pada hari ini saya berkesempatan untuk bertemu dengan seorang sosok tubuh yang hebat juga yang mewakili Pemerintahan Nasional ataupun di bawah bendera ataupun seorang ahli PAS, seorang wakil rakyat PAS yang sebelum ini menjawat jawatan sebagai timbalan Menteri Sumber Manusia. Seorang yang, yang, yang amat hebat, yang amat hebat di Bumi Kedah penyandang untuk Parlimen Pendang iaitu Datuk uh, Awang Hashim yang saya akan dapatkan pandangan beliau tentang manifesto PN bagi menghadapi PRU 15 kali ini. Bersama kita Datuk Awang Hashim. Okey, uh, assalamualaikum Datuk. Ya, uh, salam tuah berkat uh, Saya sebenarnya hari ini rasa macam bertuah sebab semalam saya bersama dengan Datuk Suraya. Uh, jadi hari ini bersama pula dengan Datuk Awang dan di dan di latar di latar belakang kan oh hijau biru Perikatan nasional je kan jadi dia punya aura lain like macam ni. <laughs> dan Datuk Awang seorang uh, timbalan menteri sumber manusia bukan calon-calon orang ya. Dan saya kira amat layak untuk berbincang tentang topik-topik kita pada malam ni iaitu topik tentang manifesto yang dibawa oleh PN. Tapi sebelum tu mungkin Datuk boleh share dulu macam keadaan sekarang sihat ke, penat ke sebagainya. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sampai ke hari selepas hari penamaan calon uh, Saya dinobatkan secara resminya Sebagai calon uh, Parlimen Pendang bagi mewakili uh, Perikatan Nasional yeah. Yang mana gabungannya adalah uh, PAS juga dalam uh, Perikatan Nasional ini hmm. uh, Dan inilah kemunculan kali kedua yeah. Selepas PRU14 menang yeah. dengan bergayanya hmm. uh, Dengan majoriti 5,800 yeah. di Parlimen Pendang yeah. Merampas kerusi daripada Barisan Nasional Ya yeah. Dan kali ini Datuk, macam mana Datuk lihat keadaan Parlimen Pendang ketika ini? Alhamdulillah, sejak saya memenangi uh, Parlimen Pendang Pihak Riung ke-14 yang lalu, saya terus menjalankan tugas saya daripada Dewan ataupun daripada hari pertama sehinggalah hari sehinggalah ke pembubaran Parlimen. <coughs> saya terus bekerja. Jadi saya konsisten menjalankan tanggungjawab saya uh, ketika saya menjadi pemangkang. Saya terus uh, memberi perkhidmatan saya kepada uh, rakyat yang memerlukan perkhidmatan terutamanya dalam parlimen pendang ini masih ramai lagi uh, rakyat yang miskin iaitu boleh dikatakan B40 bukan B40 lagi lah, di bawah lagi daripada kategori B40 mm -hmm. jadi saya setiap minggu saya berada di kawasan daripada zaman saya menjadi ahli parlimen sehinggalah saya menjadi seorang timbalan menteri, saya dah peruntukkan masa saya setiap minggu setiap minggu 4 hari di kementerian untuk menjalankan tugas-tugas saya sebagai timbalan menteri hmm. dan seterusnya 3 hari di kawasan setiap minggu tanpa saya fail lah ataupun gagal menghargai. kecuali ada mesyuarat-mesyuarat yang dipanggil penting sama ada mesyuarat parti sebagai ya. saya juga ahli di kawasan pas pusat hmm. yang mana saya perlu apa ni merancang bersama dengan uh, presiden dan juga uh, seluruh ahli dewan kuasa untuk kita melihat uh, dasar uh, perjuangan kita dan juga strategi bagaimana kita untuk memberi khidmat kebajikan kepada rakyat. Ya Datuk, tapi kali ini Datuk akan bertemu dengan bertembung dengan Datuk Suraya, seorang calon wanita yang juga berpengalaman besar dalam politik uh, Kedah, 4 penggal 20 tahun sebagai ADUN. ...sebelum kali ini dicalonkan untuk Parlimen... ...adakah Datuk melihat peluang kali ini... ...PAS mempertahankan pendang... ...ataupun PN lah mempertahankan pendang... ...dalam PRU kali ini? Ini adalah perkara biasa... Hmm. ...dalam kita... Uh, ...menjalankan konsep demokrasi... ...yang diamalkan dalam negara kita... Uh, ...kita agak terbuka, tak ada masalah... Uh, ...siapa sahaja yang layak... ...mengikut uh, perlembagaan kita untuk... Men, uh, ...memasuki dalam era pilihan rakyat ini mereka tak ada masalah. Kita meraihkan semua. Ini adalah hmm. konsep demokrasi yeah. yang kita jalankan mengikut kaedah negara pada masa hmm. kini. Jadi saya tak ada masalah sebab saya bagi saya pertemuan ini adalah pertemuan yang sangat sihat. Hmm. Siapa yang boleh yang boleh memberi perkhidmatan kebajikan kepada rakyat. Jadi saya Secara konsistennya, daripada macam saya katakan tadi, saya terus memberi khidmatan saya kepada rakyat dalam Parlimen Pendang ini daripada hari pertama. Sehinggalah pembubaran Parlimen. Saya tak ada masalah sebab saya sampai ke hari ini. Saya memberi satu sumbangan kebajikan dengan baik pulih rumah-rumah yang ada dalam Parlimen Pendang ini sehingga pembubaran parlimen lebih daripada 300 video rumah orang susah termasuklah infrastruktur yang saya tengok yang perlu kita baiki kerana jalan-jalan uh, uh, minitar yang ada di kampung-kampung ini uh, kebanyakannya sudah uzur dan usang hmm, hmm. perlu kita baik pulih jadi dengan peruntukan yang ada ini saya guna sepenuhnya Hmm. untuk saya memberi apa pematuhan bagaimanapun saya tidak dapat memenuhi kesemua permohonan yang masih banyak hmm. kerana kita terhalang oleh peruntukan-peruntukan yang uh, agak limit uh, yeah, untuk yeah. kita nak menyelesaikan dalam masa yang singkat dengan permohonan yang begitu banyak sampai sekarang jadi inilah agenda saya untuk saya teruskan sekiranya saya diberi uh, peranan lagi diberi kepercayaan oleh uh, penilaiat dalam parlimen pendang ini saya akan terus melihat pemohonan-pemohonan yang masih lagi tertinggal yang tak dapat saya laksanakan kerana baru saya tahu bila kita menjadi wakil rakyat ni rakyat memang memerlukan pertolongan kerana kehidupan mereka yang susah. Ya ya. ya. Jadi saya Terus menggunakan segala apa sahaja uh, peruntukan yang ada ni untuk saya utilize kepada uh, kebajikan rakyat Terutamanya yeah. dalam bentuk infrastruktur dulu yang saya rasa perlu kita tumpukan Ya yeah, betul, pendang juga memang antara seringkali disebut-sebut sebagai lokasi yang perlu diberi tumpuan lebih tentang infrastruktur dan sebagainya uh, Datuk, kita nak menyentuh sikit tentang manifesto yang dibentangkan baru-baru ni oleh Tan Sri Munir Nasin yeah. Yang menggunakan slogan uh, PN Best ya. PN Best ataupun apa uh, prihatin bertemakan prihatin bersih stabil. Yang dikatakan antaranya menjanjikan sebuah kerajaan yang stabil, prihatin dan juga bebas rasuah demi kemakmuran yang berterusan dan membina masyarakat yang inklusif. Bagaimana uh, Datuk melihat tema dan juga prinsip yang dibawa oleh PN kali ini? Saya melihat uh, manifesto yang dibentang oleh uh, pres, uh, pengurusi uh, Perikatan Nasional iaitu yang berbahagia Tan Sri Medin Yassin sangat baik dengan keadaan semasa sekarang ini apatah hmm. lagi kita baru saja melepasti uh, pandemik Covid-19 yang mana kita keluarkan huruf P kita tinggal endemik Covid-19 uh, we cannot run away from the endemik Covid-19 kita kena brief together hmm. with the endemik Covid-19 jadi kita perlu mendapat satu uh, nasihat, yeah. panduan daripada Kementerian Kesihatan sebab tu kita letakkan perhatian ini yang mana perhatian ini adalah ke kita memfokuskan kepada kehidupan rakyat yang uh, sihat. Iaitu di sana ada nilai-nilai murni dan juga di sana ada nilai-nilai agama yang perlu kita uh, serapkan kepada pemikiran rakyat bahawa ini adalah satu daripada ujian daripada Allah Ta'ala. Dan kita terus untuk kita meneruskan agenda kebajikan dalam Islam pun dia ada sebut kerja-kerja kebajikan ini kerja-kerja yang Allah arahkan, Allah suruh, Allah perintahkan kepada kita bagi membantu orang-orang yang susah, orang yang senang membantu orang yang susah disebab itulah di negeri Kedah ini konsep slogan yang uh, dikeluarkan oleh yang amat berhormat Menteri Besar, tempat orang susah mendapat pelindungan dan tempat orang kaya ataupun orang-orang senang apa ni korporat-korporat untuk membuat kebajikan. itu konsep yang diberi oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Jadi dari segi kebajikan juga ini merangkumi keperluan asas daripada segi keharmon kerohanian dan juga taraf hidup yang wajar untuk setiap rakyat dalam mengharumi ketidaktentuan ekonomi dunia. Bukan saja di Malaysia bila kita menghadapi pandemik Covid 19 ini yang sekarang ini menjadi endemik, uh, Malaysia termasuk dalam satu wabak yang menyerang seluruh dunia. Jadi kita tak boleh nak elakkan perkara-perkara ini daripada kita terlibat sama. Jadi kita perlu merancang pembangunan ekonomi supaya pulihkan balik keadaan ekonomi negara ini. Sebab itu kita meletakkan uh, slogan kita itu bersih dan stabil ataupun sekarang ini disingkatkan menjadi best. Ya. Jadi dengan ini maknanya apa dia bersih ini. Salah satu daripada keruntuhan negara, kehancuran negara, elemen yang paling penting adalah corruption. Kita boleh melihat kepada bagaimana uh, uh, kisah uh, kehancuran negara Greece. Salah satu elemen penting yang menyebabkan kehancuran negara Greece adalah corruption. Begitu kak, begitu juga the latest apa ni yang terbaru uh, Sri Lanka. Ya, ya. itu uh, itulah satu Indikator ataupun penunjuk aras kepada kita supaya kita jangan teruskan lagi agenda ini Kerana kalau kita teruskan agenda ini kita akan membawa kejurang, kehancuran dan kebenggerapan Sebelum terjadi inilah saya minta rakyat terutamanya khusus di pendang ini Supaya memberi uh, kepercayaan atau mandat kepada Perikatan Nasional Untuk kita membawa negara kembali kepada taraf negara yang dihormati sekarang ini negara kita uh, diperlekeh. Ya. Yeah. Uh, Dimainkan-mainkan yeah. kerana isu-isu rasuah ini berlegar bukan saja di sekitar dalam negara kita Malaysia sehingga ke mahkamah-mahkamah seluruh dunia terlibat dalam perbicaraan yang melakukan di mana uh, melibatkan rasuah uh, dalam negara kita ini. Yeah. Uh, ini adalah satu kesipuan yang kita rasa perlu kita rasa malu dan kita perlu mempunyai kesedaran untuk baik pulih balik imej negara dengan imej negara ini juga akan membawa kepada imej bangsa. Hmm. Yang mana bangsa Malaysia ini disebut uh, bangsa Malaysia uh, kerana kita adalah masyarakat majmuk. Jadi sebab itulah kita sarankan hmm. supaya pemberi dan penerima ini cukuplah apa yang berlaku sebelum ini kita balik kepada asas dan insyaAllah kita yakin negara kita akan bergerak menjadi negara maju kalau kita boleh mengurangkan daripada sekarang seterusnya menghapuskan rasuah yang menjadi punca apa yang berlaku dalam negara kita sehingga kita menghadapi krisis ekonomi ini ya, Manifesto ini kan dikatakan menetapkan sebanyak 12 tunjang dan 30 pendekatan dengan 234 tawaran yang dirangka bagi mencapai matlamat Malaysia Gemilang Ya. Jadi kalau kita dapat lihat kalau, kalau kalau kita dapat pergi lebih mendalam, go lebih lebih nero lagi, apakah yang Datuk lihat sebagai yang paling menarik, yang paling yang paling ditunggu oleh rakyat dalam manifesto PN kali ini yang mungkin boleh membawa manfaat yang besar kepada rakyat menurut manifesto yang ada ni, PN best ni. Yang pertama sekali. Yang pertama sekali, rakyat Penang harus memberi mandat kepada Perikatan Nasional untuk kita membina kestabilan dalam pengurusan dan pentadbiran negara. Yang pertama saya sebut prudent management ini. Bila negara pentadbiran dan pengurusan negara stabil, tidak seperti mana penggal yang lalu. Sekejap macam ni, sekejap macam ni sehingga dalam sejarah 60 tahun pemerintahan negara kali pertama penggal ini kita dapati tiga perdana menteri. Ini apa tandanya? Adalah kerana tidak kestabilan. Sebab itu punca-punca kestabilan ini adalah di punca daripada pihak-pihak tertentu yang mereka selalunya mempunyai satu kuasa yang dominan. Apabila berlaku satu perubahan pentadbiran pada PRU 14 lalu, kuasa-kuasa ini sudah hilang. Jadi kehilangan ini sangat meresah dan mengkucar-kacirkan mereka yang sebelum ini sangat dominan. Hmm. Jadi inilah menyebabkan tidak berlaku kestabilan dalam negara dalam penggal uh, PRU selepas ke PRU 14 yang lalu. Mm. Jadi kita mempunyai objektif yang sangat besar dalam mm. manifesto ini. Yang pertamanya disebut di situ untuk memulihkan dan membangunkan ekonomi negara. Ekonomi. Ekonomi negara. Itu yang paling yang paling utama Ya, ini. Termasuk makro dan mikro. Mikro yes. ini kita akan tumpu kepada ekonomi cycle mm. yang boleh membawa satu pulangan returnable to the Uh, perbendaraan negara. <tuh> Karena apa sebab itu bila pembangunan ekonomi apa yang perlu kita perlu menggerakkan makro dan mikro uh, sektor ekonomi ini supaya dia boleh memberi satu uh, pulangan dalam bentuk cukai dan sebagainya. Jadi cycle ini termasuklah uh, apa ni retail uh, goods atau merchandise yang perlu kita tumpu di samping kita membawa uh, pelaburan pelaburan yang besar daripada luar negara untuk kita menyediakan peluang-peluang pekerjaan. Ini perkara yang seharusnya kita ambil perhatian. Iaitu disebab itulah dalam manifesto ini kita tumpukan tujuh pakej rangsangan ekonomi iaitu prihatin. Hmm. Yang mana diletakkan diletakkan 230 bilion. Ya. Yeah. Begitu juga prihatin PKS yang meletakkan 10 bilion ataupun prihatin PKS plus ini. Hmm. Disebut juga semasa uh, yang berbahagia Tan Sri Mahidin Yassin menjadi Perdana Menteri diletakkan satu peruntukan yang besar iaitu 35 bilion untuk penjana. Penjana. Ya untuk penjana. Jadi prihatin kita prihatin 10 bilion, permai 60 bilion, permekasa 20 bilion dan pemulihan disebut pemulih iaitu 150 bilion. Apakah ini bentuk pelaburan yang boleh merugikan negara? dalam erti kata ekonomi tidak sebab hmm. ini akan menjadi satu rolling ataupun cycle ekonomi yang memberi pulangan balik dalam jangka masa yang uh, apa ni short term ataupun uh, long term uh, hmm. apa ni returnable to the uh, income uh, ataupun revenue for the our country dan seterusnya kita tengok bila kita mula merangsangkan uh, pelaburan ini kita telah apa ini, mampu menyediakan 500,000 ribu peluang pekerjaan 500,000. ribu 500 Dalam manifesto ini Dalam manifesto ini yeah. Jadi yang itu juga disebabkan kita Kerajaan perkataan Nasional yang diketuai oleh Tan Sri Muhyiddin uh, Yassin ini Akan menubuhkan Majlis Kemakmuran Bumi Putera Bumi Putera bagi memperkasakan agenda Bumi Putera ini Kita di samping kita masyarakat majmuk Kita tahu uh, Masyarakat Bumi Putera masih lagi Ketinggalan dalam pembangunan, pendapatan dan juga ya. isi rumah ini. Jadi kita tumpu di samping kita tidak meninggalkan hak-hak orang bukan yang Putera yang menjadi juga pemangkin ataupun ketelus kepada ekonomi negara. Hmm. Saya, saya saya kira apa yang datuk kongsikan telah menjawab 12 tunjang utama dalam manifesto, yang antara lain menentuh tentang pembinaan ekonomi yang berdaya saing peningkatan kualiti uh, hidup rakyat politik dan juga pentadbiran yang bersih uh, Bila datuk Tullah pun merangkumkan tentang pentadbiran uh, anti corruption menolak rasuah and then uh, ekonomi peluang pekerjaan sehingga 500000 peluang pekerjaan yang ada and then uh, tentang politiknya jadi mungkin datuk boleh lihat pula di manakah kekuatan utama dalam uh, manifesto PN ini jika nak dibandingkan dengan manifesto-manifesto oleh parti yang lain Uh, saya uh, tidak melihat lagi manifesto parti yang lain okay. Jadi saya tak boleh buat perbandingan okay. Tapi uh, secara spesifiknya saya melihat manifesto yang dikeluarkan oleh Perikatan Nasional Ini sangat komprehensif, sangat baik dan mempunyai objektif jangka masa panjang untuk prudent management uh, Bagi kita membela nasihat rakyat hmm. Dan insyaAllah kita akan melihat bagaimana sistem pendidikan ini akan dimurnikan terutamanya sistem pendidikan uh, TVET ataupun TVET. teknik vokasional mm -hmm. ini mm -hmm. yang saya masa perenggan yang lalu menjadi pengurusi Majlis Pembangunan Kemahiran Kemangsaan jadi saya melihat pada keadaan ini yang pertama sekali kita nak mengurangkan masalah ekonomi sosial ketua-ketua keluarga yang susah dipendang ini kita mesti membangunkan masyarakat ni di sini dengan ilmu terutamanya anak-anak muda sekarang ini perlu kita tambahkan pelajaran. Saya katakan dalam apa ni misi saya untuk menjadikan rakyat khususnya daerah Pendang ini, Parlimen Pendang ini pada tahun daripada sekarang sehingga tahun 2030 paling kurang 60% mempunyai paling rendah peringkat uh, pendidikan adalah diploma diploma. Jadi apabila mereka mendapat ada ilmu, ada pendidikan ada pelajaran mereka akan mendapat kerja akan bekerja ataupun mereka akan jadi usahawan dan membangunkan ekonomi perolehan daripada mereka mereka akan bantu keluarga keluarga mereka yang susah. Ha hmm. nah, jadi ini meringankan bebanan-bebanan ibu bapa yeah. mereka dan nah, ini salah satu daripada strategi bagi kita nak mengurangkan kategori B40 pada masa akan datang. Hmm. Jadi tidak bergantung kepada peruntukan-peruntukan sangat apabila kita telah merangsang satu perancangan ataupun planning bagi kita uh, menjadikan anak-anak muda khususnya dalam Parlimen Penang ini dan dalam Parlimen Penang ini ataupun p 011 ini mempunyai pendidikan berilmu, masyarakat berilmu dan insyaallah perkara-perkara yang kedua bila mereka berilmu kita boleh mengurangkan gejala sosial hmm. yang kita tengok tidak ada mana-mana pihak sebelum ini yang memberi perhatian untuk kita uh, memerangi gejala sosial terutamanya isu dadah, isu ketom dan isu apa ni mak rampit. Begitu juga dengan isu-isu mencuri, menyamun yang kita tengok selepas uh, PKP ini meningkat. Ya ya. Jadi kenapa kerana anak-anak muda ini mereka ialah orang muda mereka perlu mendapat wang untuk berbelanja ada yang dah berkahwin nak bagi anak makan dan semua tetapi tidak ada peluang pekerjaan jadi inilah walaupun benda ini salah di segi etika hidup tetapi mereka perlukan kehidupan jadi walaupun mencuri menyamun dan sebagainya mereka terpaksa lakukan apa peranan kerajaan untuk menyediakan premis yang kita nak mengelakkan perkara-perkara ini berlaku. Hmm. Ini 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 inilah apa-apa ni dasar yang kerajaan perlu uh, lakukan di mana dalam manifesto ini kita tengok tadi saya sebut tadi dasar-dasar yeah. telah dirangka bagi kita nak mengelakkan gangsterism dan hmm. sebagainya kerana kita tidak menyediakan peluang-peluang pekerjaan kepada mereka mereka terlibat dalam social problem yeah. dalam negara ini. Ini satu salah satu. Yeah. Hmm. Ya tu. Uh, lagi. Biasanya bila orang cakap pasal manifesto lah. Mana-mana lah. Mana-mana pilihan raya pun. Rakyat sering kali sering kali menyentuh tentang manifesto angan-angan, manifesto tabur janji, manifesto yang tak di apa yang tak di apa yang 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 melebihi ataupun orang kata orang kata apa, apa orang sebagai uh, sembang lebih lah Janji uh, dicapati Janji <laughs> Okey Jadi bagaimana pula Apa nama Datuk melihat Keyakinan Datuk Untuk kereta Nasional dengan manifesto yang ada. Adakah manifesto ini satu manifesto yang mampu ditunaikan, yang yang ses, yang semampunya oleh PN di peringkat nasional? Sebab itu saya katakan manifesto ini adalah manifesto yang sangat sesuai untuk kita laksanakan. Tidaklah terlalu bulan bintang. Angan. -angan. Wah, bulan bintang. Bukan bulan bintang. Ha. Sebab itu saya katakan tadi. Sekarang ini salah satu daripada perancangan kita bagaimana kita nak membangunkan sistem pendidikan TVET ini. Ataupun teknik vocational ini Sebab sekarang ini jadi second choice for the parents hmm. Orang lebih tumpu kepada akademik Sedangkan Kalau kita tengok di negara-negara maju Sistem pendidikan Tibet ini adalah memberi ruang yang besar Terutamanya dalam peluang pekerjaan Dalam sektor hmm. industri hmm. uh, Perkelangan Sektor industri pelancongan Sektor industri automobil Dan pelbagai Termasuk sektor industri construction Ya yeah, ya yeah, ya yeah. Yang memerlukan Kemahiran Tibet Ya yeah. Betul. Ha, jadi kalau ini saya rasa kalau kita rancang betul-betul sistem silibus pendidikan tibet ini, dia tidak akan jadi angan-angan mak jenis seperti mana bulan bintang yang diwar-warkan. <laughs> ha, saya sangat komited yeah. bila saya pegang ini sebab tu saya kata saya akan terus apa ni bekerja akan terus menerang kepada uh, ibu bapa dalam negara ini supaya menjadikan sistem pendidikan tibet ini similar to the academic. Yeah. But now first choice is the academic. Tapi kita tengok dalam satu kelas ada 40 orang yang betul-betul budak-budak yang brilliant, yang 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 apa ni educated ni daripada satu ke 40 ni lebih kurang 10 orang jelah. Ya. Yeah. The rest one 30 ni nak pergi ke mana? Hmm. Takkan kita nak biar. Ini adalah kita punya resources yang sangat penting. Yes. Sedangkan kita dah sebut nak sebut nak pergi kepada uh, negara apa ni IR 4.0. Hmm. Pastu digital juga termasuk dalam Dibet. Hmm. Uh, digital yang dilancarkan baru-baru ini 5.0 tu, 5.0 itu juga adalah Tibet Hmm. Jadi kalau ini dilemparkan kepada kita para pentadbir, siapa kalau kita tak sambut itu yang dikatakan angan-angan kosong, sepatutnya para menteri, para timbalan menteri, para pentadbir-pentadbir uh, kanan, KSU dan sebagainya perlu menyambut perkara ini dan merangsang terus supaya sampai ke peringkat bawah yang kita akan tengok dalam masa 3, 4, 5 tahun ini kita akan boleh tengok outcome dia, hasil daripada perancangan ini. Tapi kita kena all out, kita kena bersungguh-sungguh, kita jangan just... Aku tak apa kita makan gaji tak apalah kita buat setakat mana tak boleh. Yeah. dan sekarang bukan boleh fikir macam tu lagi dah. Yes, yes. Kita kena bersama dengan pihak eksekutif dalam uh, pertabiran kerajaan untuk kita termasuk pegawai-pegawai kerajaan ini, pegawai-pegawai tinggi kerajaan dan juga pembuat-pembuat uh, dasar dan pelaksana dasar ini perlu bekerjasama untuk kita melaksanakan supaya impian yang kita rancang ini akan tercapai dengan uh, apa ni cepat hmm. ataupun dalam mengikut uh, gancat yang telah kita uh, tetapkan. Nah ini yeah. saya sarankan sebab itu saya masa saya jadi uh, timbalan menteri saya bekerja siang dan malam. Saya tak ada tak ada masa waktu pejabat macam mana saya boleh orang jumpa saya waktu malam pun boleh hmm. petang pun boleh waktu mana saya balik parlimen saya tak ada. Hmm. Saya memang saya nampak kalau kita sendiri tak boleh nak menunjukkan satu sikap untuk kita nak membangunkan negara dan rakyat kita apa tah dia orang lain. Ya. Yeah. Okey Tok, saya kira cukup-cukup panjang sebenarnya dah cukup detail penerangan daripada Datuk Awang uh, Hashim kita a uh, ahli ataupun uh, penyandang bagi Parlimen P011 Parlimen Pendang yang kali ini akan cuba mempertahankan kerusi beliau bertemu dengan tiga calon yang lain dan saya kira saya cukup jelas sebenarnya apakah matlamat yang nak disampaikan dalam PN Best yang telah pun dibentang oleh Tan Sri Muda Yassin, pengurusi Perikatan Nasional sebelum ini. Jadi saya, saya akhir kalam, akhir mungkin Datuk boleh sampaikan kepada pengundi-pengundi di Pendang terutamanya dan juga pengundi-pengundi Malaysia yang akan turun mengundi pada 19 bulan ini. Uh, nasihat, saranan dan juga pandangan Datuk kepada mereka semua. Silakan Datuk. Berilah mandat kepada uh, Perikatan Nasional yang mana di pendang Parlimen p 011 ini saya mewakili dan saya beriltizam untuk saya laksanakan dan memang rakyat sudah tahu apa yang sudah saya laksanakan semasa saya menjadi wakil rakyat di Pendang ini termasuk saya membangunkan tumpu kepada gulungan yang susah dahulu di segi infrastruktur. Barulah mereka akan berfikir bila mereka dah selesai rumah pun tak bocor, tak apa musim hujan ni, baru mereka boleh tumpukan macam mana nak cari ya. makan dan mendidik anak-anak mereka mendapat pelajaran. Ya, insya-Allah Datuk. Baik, terima kasih Datuk. Oh, Datuk Memang ahli parlimen lah. Memang ahli parlimen. Dia punya bang, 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 bang kan. Saya nak tahan, nak tahan tak boleh. Sebab ada semangat, semangat, semangat seorang pejuang. Jadi Datuk terima kasih kerana meluangkan masa bersama dengan Kumpulan Bandar Prima, Kumpulan NSTP Group malam ni dan sudi untuk mengulas tentang manifesto PN pada malam ni dan saya harap anda semua juga terus setia bersama dengan Kumpulan Bandar Prima, Kumpulan NSTP untuk setiap program-program kami yang akan datang. InsyaAllah jumpa lagi tuan-tuan semua. Assalamualaikum bonus Lazada. Beli pada 11 November. Uh.